Dua sekolah dari Kedah Sekolah Kebangsaan SK Datuk Wan Kemara Chang Lun dan Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil SJKT Sungai Raya Langkawi terpilih menerima anugerah sempena Asia Education Conclave 2024 di Bangkok, Thailand. SK Datuk Wan Kemara menerima anugerah paling berprestij iaitu Best Social Project Towards Education menewaskan 5,000 sekolah dari seluruh Asia yang turut bertanding. Guru dari SJKT Sungai Raya, Saraswati Jaya Sankaran pula menerima anugerah Teacher of the Year Sekolah Rendah. Hadir sama menerima anugerah tersebut, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Ismail Uthman.